sekarang Omar Ali ada baju kurung dan baju Melayu siap. Tukang jahit semuanya berpengalaman. Kualiti jahitannya memang 5-star. Ha, tunggu apa lagi? Jom beli baju raya anda dekat butik Omar Ali. Jom beli baju raya Omar Ali secara online di www.omarali.com.my. Penghantaran percuma ke seluruh Malaysia sepanjang PKP ini. Tetap bergaya di hari raya dengan baju raya Omar Ali walaupun PKP. Di Omar Ali.